sejahtera semua. Hai kawan-kawan, nama saya Mira Sri Kartikesan. Saya berumur 12 tahun. Saya bersekolah di SJK Tamil Ladangul Segamat, Johor. Inilah novel yang saya baca, Hujan Tengah Hari. Novel ini diterbit oleh Flow Enterprise Sendirian Berhad. Novel ini dikarang oleh M. Salim Mayat. Novel ini mempunyai 165 muka surat. Novel ini mempunyai 22 bab dan watak utama, iaitu Anum, Lehar, Encik Mahmud dan Puan Sarah. Novel ini bertemakan kekeluargaan. Kawan-kawan, kasih sayang keluarga sangat penting dalam kehidupan kita. Kita boleh akan sayang adik-beradik dan ibu bapa. Sebagai seorang anak, kita wajib menghormati ibu bapa. Contohnya, Wacak Leha dan Anum yang amat menghormati ibu bapa. Selain itu, pendidikan amat penting dalam kehidupan kita. Contohnya, Encik Mahmud sering menasihati Anum supaya belajar dengan berajin demi mengubah nasib keluarga. Kawan-kawan, melalui novel ini juga dapat pelajari bahawa kebahagiaan akan datang dalam kehidupan orang-orang yang sabar menghadapi segala masalah. Sikap saling juga membantu diterapkan dalam novel ini. Kawan-kawan, terlalu banyak pengejaran dan nilai murni diambil dalam novel ini. Novel ini sangat sesuai dibaca oleh semua peringkat umur. Saya bagi 5 bintang untuk novel ini. Bangsa membaca, bangsa berjaya. Sekian, terima kasih.